Hai guys, jangan lupa subscribe guys. Okey, panjang seelok-eloknya untuk aircon seminimal lah. Seminimal adalah 6 kaki lah untuk panjang pipe gas ni. Okey, untuk melengkapkan kitaran aircon tu lah. Okey, sistem aircon tu. So kalau terlalu pendek pun dia tak terlalu bagus. Kalau aku pemasangan benda ni percuma 6 kaki. Dan jika panjang cooper tu melebihi daripada 6 kaki, tu akan ada charge penambahan ringgit lah pada setiap kaki tambahan tu. Okey guys. Untuk ni kita guna cutter cooper ni lah untuk kita potong pipe tembaga ni. Ni pipe yang sudah dipotong lah. Okey, untuk 1 HP pipe dia 2 hun dan 3 hun so nanti aku akan potong satu lagi dan akan masukkan ke dalam insulation ni lah. Okey guys, ni seterusnya adalah proses untuk kita buat flaring ni adalah kita panggil flaring tools. So ni adalah cara-cara untuk kita buat flaring, untuk kita ikat nut screw ni lah di antara pipe gas ni. Okey, untuk buat flaring ni so kena hati-hatilah dan kena betul-betul cantik lah dia punya flaring. Okey, dia tak boleh sengit dan dia tak boleh terlalu keluar. So flaring ni kita kena buat dengan betul-betul cun lah. Okay, dengan betul-betul cun supaya tidak berlaku kebocoran. So flaring ni kita tidak boleh buat terlalu besar, terlalu lebar dan terlalu kembang. Jadi sekadar sedang-sedang sahaja, pastikan sama level dengan sini, baru kita kembangkan pipe ini. Okey, contoh. So ni adalah flaring tools. Flaring tools jenis ni jenis lama lah. So sekarang dah macam-macam flaring tool, yang flaring set lah, flaring tool set yang banyak di pasaran, yang cun-cun dan lebih memudahkan kerja lah. Macam ni. Okey, kalau nampak tak, sekadar macam ni pun dah okey, dah tak ada masalah. Okey, dah nampak. Dia dah cukup untuk kita sambungkan dekat valve outdoor lah nanti. Nampak? Okey, dah kembang. Ni kira dah cun lah. Jangan terlalu kembang, tapi jangan terlalu kecil. Ataupun kalau nak kembangkan sedikit lagi tak apa, kita boleh kembangkan lagi. Letak semula, bagi kembang lagi. Okay guys, okay. Untuk aku, jika aku buat sekadar flaring seperti inilah. Okay, dia sekadar ngangam dengan flat nut. Okay, seperti inilah. Jadi dia cun-cun soy.
Okay guys, untuk next akan buat seterusnya lah. Dua-dua belah. Okay, sana dua, sini dua, indoor dan outdoor. Lepas kita buat semua ni, baru kita pasang dekat ekor. Okay guys. Untuk outdoor, kita kena buka outdoor dulu. Cabut outdoor dulu guys. So ini outdoor dia. So Axon ni dia datang dengan gold fin. Gold fin ni warranty card. So simpan warranty card. Gold fin. Ni Axon sekarang dipakai gold fin. Cantik. Okay, cantik. Axon cool lah. My Eco Art 32. Okay, mula-mula untuk kita pasang bracket, kita kena ukur lah. Kena ukur dia punya ukuran bracket outdoor lah. Okay, ni bracket outdoor. Kena ukur dia punya panjang ukuran ni. Kak bagi api tu drill. Berat tak? Guys, kita pegang ni serak sangat. Cepatlah. Ambil tu kuning tu, yang kuning. Yap. Jangan. Okay, yang penting buat ukuran dahulu, bagi dia center dan tidak bengkok, menggunakan water level lah. Okay guys, selepas kita tanda, tebuk sahaja guys untuk kita pasang wall plug. Untuk dapatkan ukuran dia, korang kena ukur dekat outdoor, kaki outdoor, berapa dia punya kelebaran. Okay, contoh makan jatuh. Okay, jarak dia antara kaki dengan kaki. So korang kena ukur dia punya kaki dengan kaki, lebih kurang kita ambil 18,5. Okay, jarak dia 18,5. Okay, satu kaki 7 inci. Okay, untuk keselesaan ubah sedikit keduduk kata. Okey, untuk pemasangan bracket ni selepas kita pasang sebelah, untuk sebelah lagi kita kena ukur lah dengan tapak kaki outdoor tadi, satu kaki 7 inci lebih kurang.
So jarak tapak kaki outdoor. So ukuran itulah kita perlu ambil untuk kita pasang bracket ini. Okay, selepas kita pasang bracket, sekarang ni aku nak buat penyambungan pipe cooper gas lah. Okay, untuk pemasangan pipe cooper gas ni, so kena ikat dengan berhati-hati lah. So jom tengok cara aku pasang pipe cooper. Okay, sekarang ni aku membetulkan ataupun membengkokkan sedikit kedudukan pipe gas lah. Sebab pemasangan aku adalah 6 kaki free pipe gas, panjang pipe gas ini. Okay guys, so inilah rupanya selepas aku bengkokkan pipe gas ini ya. So walaupun ia back to back, tapi aku tetap bagi 6 kaki free panjang lah. Minima panjang pipe cooper untuk sistem aircon korang lah. Semoga kitaran aircon ini berfungsi dengan sempurna lah dan tidak memberi kesan kepada kompresor lah. So selepas ini kita akan gantung outdoor. Okay guys, okay guys, kali ini proses untuk kita naikkan outdoor di atas bracket. Okay, first kita naikkan outdoor. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, tak boleh dapatkan tempat tinggi sedikit untuk kita angkat. okay, lepas ni kita akan bawa naik ke atas lah. Okay, menaiki tangga. So inilah risiko-risiko Aquaman guys. Kalau boleh, kalau harga yang telah dikemukakan, usahlah di nego-nego terlampau sangat guys. Okay guys, support Aquaman kita guys. Okay, kita letak outdoor di atas bracket untuk proses seterusnya guys. Okay, yang ni sekarang adalah proses untuk buat flaring flaring di outdoor unit. So aku sekarang ni sedang buat kerja-kerja flaring lah. So kerja-kerja flaring ni adalah yang paling penting untuk mengelakkan terjadinya kebocoran. Okey, selepas kita pasang outdoor, okey, kita dah ketatkan flaring nut outdoor dengan indoor. Okey, sebelum kita lepaskan gas, yang penting aircon sekarang, aircon baru AT32. Okey, korang boleh nampak AT32 dan simbol api ya. So dia boleh terbakar.
Jadi sistem aircon baru ni R32 ataupun R410A wajib vacuum sebelum kita lepaskan gas. Okey, so kita kena vacuum unit ni dulu, sistem piping dia, untuk kita buang udara dan kelembapan di dalam sistem piping aircon ni lah. Okey, so kita vacuum dulu unit ni setengah jam. Okay, buka. So kalau boleh nampak jarum ni dia rapat, dia akan turun. Jadi sekarang ni dia sedang proses membuang segala lembapan dan udara dalam piping lah. Okey, kita biarkanlah dalam setengah jam ataupun 15 minit 20 minit untuk dia untuk memvacuum segala udara dan kelembapan dalam piping. Okey guys. Kalau boleh nampak asap-asap yang keluar ni adalah udara ataupun kelembapan yang diseduh di dalam sistem pepaipan ataupun unit aircon yang kita pasang ni lah. Okey, so penting untuk kita buat kerja memvacuum unit. Okey guys, selepas kita buat pasang semua, sepatutnya wiring ni tadi kita buat pendawaian lah. Sepatutnya tadi kita dah buat sekali semasa untuk pasang copper pipe kan. Jadi tak apa, tu terpulang pada masing-masing lah cara untuk buat. Sebab yang ni sekadar back to back, jadi tak ada masalah lah. So sekarang ni kita sediakan untuk pendawaian indoor ke outdoor. Okey, pastikan pakai kabel single core bird size 2.5 mm. Okey, bird size 2.5 mm. Okay, cuma aku ni kabel tak ada, kabel hijau tak ada, cuma salah cook color sajalah. Okay, tak kisahlah, sepatutnya hijau, merah ataupun biru. Jadi aku terpaksa gunakanlah cook color yang salah. Tak kisah, janji kabel itu kabel yang siring bird size 2.5 mm. Okey, sementara aircon unit kita sedang di vacuum. Okey, aircon ni sedang di vacuum. So aku nak buat pendawaian lah, indoor ke outdoor dahulu. Nanti pendawaian switch daripada DB ke aircon lah. Okey, daripada DB ke switch dan ke aircon juga perlu pakai kabel 2.5 sekurang-kurangnya untuk aircon, walaupun 1 HP, sebab untuk keselamatan lah, mengikut peraturan yang ST tetapkan lah. Okey, selepas vacuum dia akan menunjuk jarum rapat ke bawah, bawah kosong.
selepas kita vacuum selama 15 minit lebih kurang tadi, kita biarkan sekejap kita untuk cek sama ada kebocoran ataupun tidak. Jika ada kebocoran, jarum ni dia akan menaik semula lah. Jika menaik, itu tandanya ada kebocoran. So kita biarkan sekejap, kita buat testing kebocoran. Okey, kalau ada jarum tu bergerak menaik, so ada kebocoran. So setakat ni insyaAllah alhamdulillah tak ada bocor lah. Okey, jarum statik sahaja dekat kosong. Kita buat sambungan pendawaian dahulu di terminal outdoor. Ok guys, kita dah buat sambungan pendawaian dan kita dah lama kita tunggu meter nampaknya kekal dan statik di kedudukan kosong. So korang boleh nampak meter jarum ni biar dia duduk di bawah kosong. So kita biarkan dah beberapa minit tapi jarum ni masih juga tidak bergerak, menunjukkan sambungan flaring kita cantik lah dan tidak bocor lah. Ok, bila sambungan cantik, ok, pendawaian pun semua cantik, dah kemas. Ok, so kita boleh buka Allen key punya valve ni untuk kita lepaskan gas ke dalam sistem lah. Okay, sebab pengujian kita dari segi memvacuum sistem piping, pengujian kebocoran semua dah okey, tak ada masalah. So baru kita boleh lepaskan gas. Okay, hanya bukakan Allen key valve ni menggunakan Allen key, buka keseluruhan. Okay, dua-dua valve ini. Okay guys, ok, menggunakan Allen key dan buka sahaja valve ini sepenuhnya. Ok guys, jangan lupa subscribe guys dan tekan loceng. Bye bye.